main game. Saya sebelum cakap, cakap-cakap baca doa dulu. Apa yang distractednya? Apa yang mana sini? Baca doa dulu sayang. Fokuslah, duk tengok lampu sana, tengok lampu. Panas. Panas pula baru tengah pasang aircon tu. Mahal, the mahal the better. Wuih. Wow. Wuih. Wow. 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 Yeay, boleh level barang. You love it. Beli yang kecil-kecil sebab you kan suka nak tampal label-label. Itulah yang cakap. One of the reason kenapa tak beli macam sebab I just nak label. Faham tak, boy? Ni ukuran sama kan? You good. Nice. Baik ni you. Ya Allah. Murah rezeki Aisyah. Solid tak rasa dia? Solid ke rasa dia? Rasa-rasa? Berat eh? Cantik pula tu. Kalau korang tahu, sekarang ni Aisyah tengah declutter semua benda tau. Sebab Aisyah macam tak tahulah, Aisyah rasa macam sebelum baby keluar rumah kena TikTok macam tu lah. So Aisyah nak label lah, Aisyah nak sangat label. Dia macam Aisyah tak tenang tau. Berapa kali Aisyah cakap kat you? Banyak kali. Macam setiap hari tu kan Aisyah macam, yang I rasa tak tenang lah selagi I tak beli label ni. I perlukan sangat label lah. You tahu tak, I dah belikan. Tapi you duk minta-minta lagi. I duk risau je macam, oh janganlah dia, janganlah dia beli sendiri. I tanya pendapat you. Ya, yeah, janganlah lepas dia beli sendiri. Lepas tu tak payah beli. Lepas tu, pada masa yang sama, tak beli mahal lah. Jadi tu macam, tak payahlah, tulis je lah kat kertas kan. Sian je, nak lukis kat kertas, ya lah. Alahai. Yeah, sekarang dah tak payah dah lukis kat kertas, dah ada label. Ya, suami dah belikan. So dia macam connect dia wireless, dia boleh connect yang bluetooth. Oh, lepas tu dia bukan sahaja boleh tulis-tulis tau. Dia ada boleh logo. Boleh nak buat logo ke lukisan semua boleh. Aduh. Oh, ya Allah. Ada tahu. So lepas ni buat apa? Wow, bestnya. Baby, thank you. Bateri ada ke tu? Tak faham sikit. Ni nimbot, aku pun tak faham apa nimbot-nimbot Aisyah tu minta. Nak yang nimbot, nak yang nimbot. Ya, sebab memang dia macam good brand tu level. Macam good brand. Korang pasti tak faham apa Aisyah rasa tau. Aisyah macam nak sangat, macam kenapa Aisyah tak nak tulis label sebab Aisyah nak dia sama. Faham tak Aisyah nak? Font dia sama. Tapi boleh je print. Tapi tak nak lah. Print nak ni lah kan. Faham tak? Kan gempak. Nimbot, nimbot. I pun belikan lah you nimbot. Oh, nasib baik you beli ni. Sebab dah lah last minute yang macam. You nak yang ni. Rasa I nak yang ni lah, boy. Itulah kalau I belikan yang murah yang you minta hari tu. Tak adalah. Mesti I kecewa. Tapi macam. Macam. Oh, you
jugalah. Tapi lepas tu macam, kenapa you beli yang ni? You ingat tak, you ingat tak satu malam tu yang you kata, you tidurlah, I nak shopping. Aku rasa ke 2 3 pagi. Lepas tu you rampas phone ai. Lepas tu I rampas phone you. Sebab I takut you shopping, you beli, akan beli juga benda sebab tu. Sebab masa tu kan dah 2 hari tau. Lepas tu malam tu pukul dalam 2 pagi. Saya tak tenang tau. Macam-macam. Sayang, I kan tak boleh lah. I fikir-fikir juga tau yang speaker ni. Rasa kena beli jugalah. I macam, so, oh my god, tolonglah jangan beli. Sebab kita nak surprise, kita nak lah cakap. Jangan beli, I dah beli. Sebab tak, tak payahlah membazir. Tak perlulah you jangan beli. Kenapa you tak beli? Sebab membazir. Sebab membazir. Rasa mahal. Lepas tu macam, macam ni lah. Macam label. Kau tulis je lah. Lepas tu tampat je lah. Mengada je lah nak benda ni. Tapi tu lah, I tak tenang. Hati I tak tenang. Fikir. In fact sekarang ada kat kad tau. Sekarang ada add to kad. Tapi saya tengah tunggu tuas tu lah. Tu ada dekat add to cart. I tengah tunggu free. Cuma I dah beli dulu. Lepas tu I check you punya add to cart, you pilih warna hijau. You check pun I. Check pun. Ada dah kan add to cart. Warna hijau tu cak lama aku dah beli warna hitam. Tak apalah, hitam lagi cantik. Tak apa. Thank you. Baiklah, you ni so sweet and romantic lah. Yeah. Okay dah, jom pergi. Tunjuk dorang macam mana saya nak guna ni. Tapi I tak faham. Thank you sayang. Murah hari. Bah, isteri mengandung bahagia dapat stiker ni buat. Nak confinement service je bang. Ya Allah, aku tahu. Kau tengok tu. Berebut jam. Berebut jam aku. Kata nak edit video. Tak nak. Edit video dulu. Dia ada application yang? Haa. Tunjuk. Nimbot. Nama application ni Nimbot. Dia connect bluetooth je guys. Wireless. Itulah dia. Kan best. Tak payah nak on-on printer. Cik. Entah. Saya tak faham sangat sebenarnya. Boleh je lah. Dan Fadidah, dia detect kita punya paper size tau. Oh, very smart. Lepas tu boleh tukar font. Font nak bahasa Cina pun ada. Nantilah. Ni style. Oh, tebal sangat. Tebal kan? Ooh, like that. Oh my god, like that. Laju lah. Terima kasih, datang lagi. Narsin. Ya, tengah-tengah tak nampak. Tengok, ni yang I tulis kat sini, ni yang jadi. Oh, laju je. Macam mestilah. Sebab tu lah dia mahal. Sibuk, bagus. Ada-ada. Habislah Aisyah duduk hari-hari duduk. Dia type. Habislah, dia bangun ni kenyang. Bedak you semua dia tulis. Sabun. Kita tak kenapa lagi satu yang malam tu I rasa nak sangat beli. Okay, sebab kan. Dan nanti kita I rasa nak nangis. Sebab I happy. Janganlah macam tu. Orang macam tak faham apa I nak sangat level ni. Hari tu malam tu kan, I nak fikir pasal hospital bag. Kan barang-barang baby kan. So I nak buat macam hospital bag tu ada plastik vacuum bag. Day 1, day 2. Tapi tak nak beli stiker yang diorang buat. Stiker diorang buruk. Macam bila baby tu perempuan yang semua pink je stiker dia. Sebab tu lah I nak beli yang ni supaya I boleh buat day 1. Lepas tu nama baby kita macam tu. Tapi tak adalah I nak beli ni semata-mata tu. Tapi one of the reason lah. Thank you guys. Kenapa mesti belikan juga? Sebab Aisyah ni dia memang suka Organize. Dia, bila dia kemas tu dia nak sampai nak tahap nak label benda tu. Tapi dia tak pernah ada label printer. So macam tak apalah, mahal sikit kita belilah untuk isteri tercinta. Tengoklah betapa happynya dia. Tak bangun-bangun dari situ dari tadi. Nak tukar label. Baru I nak organize laci ayam ni. Sebab boleh label. Alasan selama ni rumah bersepah sebab tak ada printer label. Lepas tu benda ni tak ada ink. Yelah. Dia guna teman. Tak payah nak tu beli-beli ink printer Canon ni sampai RM8 juta tu. Dia automatic. Lepas tu kan, dia terus tukar tau. Tukar paper size. Terus saya automatic? Dia automatic. Nampak? Dia dah detect. Oh. Aku cakap dah benda ni smart. Yelah. Hei, bok, biasanya. Nami tak payah, Nami tak pandai. Kejar label dah, makeup brush.
mati. Sayang, sayang. Sayang, bagi dia label satu. Tak boleh bangun dari sini. Apa yang itu, sayang? Tu. Rahsia, tak boleh surprise. Oh, hadiah pula nak surprise orang. Nalah. Tunjuk. Oh, si ada lukisan. Itu lukisan lah, tu gambar maya lah. Wah, gambar maya? Ah, ini nampak. Boleh letak gambar? Boleh. Nak letak Excel pun boleh. Eh? Nah, Maya punya. Suka ke? Ish. Dia macam tak terima. Maya punya lah. Lepas tu tengok ni kan. Dia ada, dia ada material. Ya Allah, tak habis lagi. Dia ada material. Lepas tu macam ada baby product. So kalau macam nak letak kan. Botol susu, tutut. Nama baby kita kan. Ah, letak lah. Lepas tu makanan. Oh. Digital appliances. Apa ni? Ni electrical engineering. Electrical. Pada family. Office Wi-Fi ah, ni kalau nak letak nak label Wi-Fi kan. Lepas ni Aisyah mesti akan habiskan duit beli dia punya paper. Kertas-kertas dia saiz-saiz lain. Betul. Macam tu lah dah baik. Apa nak tunjuk apa? Ha, tunjuk bukti paper. Sibuk panggil ambil phone nak tunjuk. Macam anak. Bukti Aisyah suka label benda. This Pasal dalam dia tak kertas tu asyik label. Sebab saya tak nak beli mesin ni. Semua asyik label. Alolah, tulis pakai tangan ni lah. Sial, ya Allah. Semua dia tulis lagi. Kat mana lagi? Allah, notepad, noodle, pasta, beverage. Ada lagi, ada lagi. Jom. Aduh. Allah. Face mask. Tulisan berubah-ubah pula tu. Itulah yang tak cantiknya. Dia kenalah guna label printer tu. Yang suami beli tu. Ni suaminya. Ni suami saya kalau orang tak kenal. Cuba tu cepat air label bawah tu. Ini pun label. Jom. Semua benda lah air label macam cerita. Ya, memang betul. Itu dia dah buat panjang-panjang banyak-banyak semua. Boleh ni ada nombor air. Jangan tengok. Tengok tu. Love it how you love me electric like you do. Love it how you love me.